ngantuknya, sesemanya, batuknya. Sesema dengan batuk berkahak tak berhenti. Sampai susah nak tidur malam. Dulu, anak saya Adam macam tu lah. Tahu tak sihat, tapi susah sangat nak suruh dia makan ubat. Tidur malam, memang problem lah. Dengan saya sekali tak dapat lelap, dia batuk tak berhenti. Terus ke laut, mood saya nak kerja esok awal pagi. Adam jangan cakap lah, memang tak dapat nak fokus kat sekolah. Yelah, dengan ngantuknya, sesemanya, batuknya. Macam saya cuba. Sampailah saya jumpa dengan minyak herba semak ni. Alhamdulillah, sapu dan urut je. Tak lama lepas tu, terus lega batuk rasa semadam. Tengok tu, terus nyenyak dia tidur. Lega terus hati saya tengok dia dah boleh fokus belajar, main macam biasa. So, tunggu apa lagi? Klik je link kat bawah untuk dapatkan sekarang.